هنانا يا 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 هنانا ظهر دين الأيام بظهور بأحمد يا بمحمد ذلك الفضل من الله يا هنانا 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 مصعب السبع المثاني وأوان لطف المعاني ملأوا في الخلق الثاني وعليه أنزل الله يا هنانا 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 يا هنانا. السلام عليكم ورحمة الله. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa yassir wa la tu'assir wa atim bil khair. Al-Fatihah. Baik, sampai mana belajar ini? Kita sampai 23 bagi Rumi 23. Baik. Rumi 23 Yawi 18. Kita berhenti sampai kita baca sekali. Alastu bi rabbikum qalu bala syahid. Baik. Kita masih membicarakan dalam bab yang pertama tentang pengenalan berkenaan dengan roh dan qalbu latifah rabbaniyah. Oleh kerana roh ini datang dari Allah, dari alam ghaib, nak balik ke alam ghaib, dan kita ada tugas yang sangat besar. Tugas yang sangat besar. Disebabkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadikan roh yang telah mengenali Allah. Ya Allah campakkan dengan ilmunya, ya Allah campakkan dengan kehidupannya, dengan melihat, dengan mendengar, dengan bercakap, dengan bersifat, dengan sifat ma'ani. Dan dia telah berjanji di hadapan Allah setelah Allah ciptakan, Allah persoalkan, Allah alastu bi rabbikum, adakah aku ini Tuhan kamu? Iya. Dia berjanji, dia membuktikan dirinya bahwa dialah adalah sebagai hamba Allah dan dialah sebagai bukti persoalan. Setelah dijadikan jasa, ini yang jadi masalah. Selepas dijadikan jasa, maka Allah hantarkan roh itu masuk dalam jasa dan diberi ruang dan peluang untuk hidup di dunia yang sementara untuk membuktikan keadilan Allah. Kalau tidak, takkan Allah jadikan surga dan neraka. Tujuan Allah jadikan surga dan nerakanya disebabkan oleh Allah dijadikan roh yang telah mengenali Allah dan dicantumkan dengan jasad, bukan jasad yang original, bukan jasad yang asli.
yang asli bagaimana yang kita telah maklum, kita akan dibangkitkan bagaimana jasad yang aslinya. 70 hasta tinggi, 9 hasta buka dada. Bagaimana insan yang pertama yang Allah ciptakan di surga oleh Adam alaihissalam, itu jasad yang asli. Yang jasad inilah berada dalam surga. Yang surga Allah jadikan itu seluas langit dan bumi. Arduha as-samawati wal ardh. Seluas langit dan bumi. Masya Allah. Kita kecil macam ni pun dah rasa tak sempat nak jaga. Dalam tandas, dalam pampers ni, dalam bilik tak sempat nak kemas bilik tidur ni. Timbul kain tak sana tak sini. Macam orang baru pindah, kecil pun. Dalam dunia juga ada cubaan ini kita dah tak fokus. Sedangkan Allah jadikan kita ini sebagai khalifah di muka bumi ini untuk kita tadbir seketika sementara dunia ini. Sebagian mewakili Allah. Allah jadikan dunia ini yang penuh dengan masalah. Maka masalah itu rujukannya balik kepada Allah. Yang buat masalah Allah, yang selesai masalah Allah, Allah. Siapa yang kita nak cari penyelesaian masalah? Dalam minggu ni, Masya Allah, budak umur 2 tahun ke 3 tahun, Allahu Akbar, menjadi mangsa oleh si ibu yang puas dan ganas, berkasih, bercinta, menyerahkan anaknya kepada kekasih yang terlibat dengan masalah kuda dan sebagainya. Akhirnya bayi yang tidak berdosa, yang masih usia muda, menjadi mangsa lewat sampai mati. Masya Allah. Buatlah suka hati, tapi ingat ada yang maha berkuasa yang sedang membakar. Baik. Jadi oleh kerana tugas kita yang sangat besar, yang hikmat dijadikan alam ini tak lain tak bukan Allah jadikan alam ini untuk manusia. Manusia terbit sekejap. Sebab itu Allah sebut innal arda yarisa ibadiyas salihin. Bumi ini aku warisi kepada hamba-Ku yang saleh. Terbit bumi ini dengan baik. Bila terbit dengan baik, kita dapat beza. Contoh, dalam Selangor saja kita dapat beza. Zaman Toyo dengan zaman Khalid. Macam mana bela duit dalam tahunan berapa bilion, sedangkan yang dulu tak cukup. Bukit tak ada lembut, pasir habis, bukit habis, pokok tak ada, dikebas. Ya, oleh hati Toyo. Bayangkanlah, ini dunia kita nampak bagaimana pentadbiran manusia yang durhaka kepada Allah tak kecukupan dengan kemewahan yang ada, bahkan mencekik darah sekali lagi, mengkukusikan lagi orang. Bagaimana itu bantuan yang berlaku di Kemaman bawah ini tersalah cakap pun akhir sekali menjadi persenjataan orang. Lenda kampung itu ya. Abang kan suka pakai kakung. Kakung saya beli daripada Putrajaya. Wah, ini apa masalah itu? Ya, yang kita nak paham. Kita nak paham kan? Ya. Punca tak kenal diri lah yang jadi macam itu. Maka menyebabkan tak sedar diri. Jadi kita nak paham kat sini, Allah jadikan alam ini untuk manusia tarbiyah sementara seketika, dan Allah jadikan berbagai-bagai dugaan, ujian dan cubaan untuk memberi pahala, mengangkatkan derajat dan maqam manusia ke tahap syurga yang mustawa, syurga Jannatul Firdaus atau ke dalam neraka. Dialah yang menentukan. Hari ini kalau anak-anak muda kita tak tarik sekarang, anggap-anggap yang kita mati bini lah seorang lapis ada. Masing-masing ada anak kan? Ada. Kemana anak-anak tak bawa usaha?
cukup dengan kita biarkan mereka dengan tinggi dengan astro itu. Mengejar kekayaan dan kekayaan kita beli astro, beli TV 42 plasma. Membiarkan mereka dalam keadaan begitu tanpa dididikkan dengan mengenali Allah. Mati kita pun mereka tak boleh tolong kita lah. Apatah lagi nak sambung tadbirkan surau-surau yang ada. Nak bang tak mampu, nak jadi imam tak mampu. Masya Allah. Kita perlu bawa mereka, didik mereka, tarbiyah mereka. Kalau Ibrahim AS, Allah uji Ibrahim, bawa anak, bawa istri, tinggal tempat yang manusia tak ada, makanan tak ada, minuman tak ada. Supaya tanamkan keyakinan kepada Allah 100%. Bayangkanlah ajar dengan Ismail. Selepas Ibrahim tinggalkan air saja, makanan tak ada, pokok untuk berteduh pun tak ada. Hanya keyakinan kepada Allah 100%. Allah tidak akan menanyai. Tetapi bagi ibu pasti menjalankan usaha dan ikhtiar. Wa idza azamta fatawakkal. Jalankan usaha dan ikhtiar terlebih dahulu. Setelah hajar menjalankan usaha dan ikhtiar, Allah sahihkan Zam-zam tauhid. Sampai ke hari ini tak ada. Berapa ramai manusia datang ke Mekah mengambil minum dan guna dengan